Di dalam penyediaan bungkusan Hari Raya pada kali ini, selain daripada penglibatan ahli keluarga melalui bakat, ianya turut melibatkan anggota masyarakat dan pertubuhan bukan kerajaan yang lain seperti Kasih Malaysia yang turut bersama-sama mengambil bahagian untuk menyediakan bungkusan Hari Raya Aidilfitri untuk warga Angkatan Tentera Malaysia yang akan bertugas pada Hari Raya Aidilfitri nanti. Sekali lagi, pada tahun ini Angkatan Tentera Malaysia menyediakan sebanyak 15,000 beg Hari Raya yang akan diagihkan kepada warga Angkatan Tentera Malaysia. Jumlah ini termasuk warga Angkatan Tentera Malaysia yang bertugas di perbatasan dalam negara di Semenanjung, Sabah dan Sarawak dan di luar negara di bawah naungan Panji-Panji Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Pada kali ini, sebanyak 52 sumbangan telah diterima dalam bentuk barangan dan keuangan. Daripada jumlah tersebut, 39 penyumbang telah menyumbang dalam bentuk keuangan, manakala 13 penyumbang telah menyumbang dalam bentuk barangan. Jumlah keseluruhan keuangan yang diterima adalah berjumlah RM1,432,900. Semoga semua sumbangan yang diterima ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Keperhatian dan keikhlasan sumbangan yang dihulur ini sesungguhnya membuktikan bahawa masyarakat Malaysia tidak pernah melupakan setiap jasa dan perjuangan warga Angkatan Tentera Malaysia dan pasukan keselamatan yang sentiasa berjuang demi kemakmuran dan keamanan negara. Saya lihat pada tahun ini, alhamdulillah, penyumbang-penyumbang di antaranya yang terlibat dalam terlibat dengan hubungan dengan Kementerian Pertahanan dalam perniagaan dan sebagainya. Saya belum berpuas hati kerana syarikat-syarikat yang kaya raya yang tidak secara direct terlibat dengan kementerian masih kurang menyumbangkan ke tabung Angkatan Tentera. Saya peringatkan bahawa keamanan amat penting untuk environment untuk berniaga. Tanpa keamanan, perniagaan corak apapun tak dapat dilaksanakan. Oleh itu, mereka yang memelihara keamanan mesti dipandang tinggi oleh sekalian rakyat, terutama mereka yang berjaya dalam perniagaan.